Assalamualaikum. Terima kasih kepada semua yang mengundi Umoba, DG dan Salkem. Pemenangnya sekarang ialah Salkem. Dan pakcik dah gunakan selama hampir sebulan. Dan keputusannya, kita tengok. Ini dalam app Salkem Live. Ini promosi yang diberikan oleh Salkem kepada pakcik. Dia bagi murah ni. Memang rasanya memang berbaloi. Ini pula internet pass yang kita boleh ambil. Ini memang disediakan. Dan terbaru ada RM12 unlimited call, unlimited internet, dan ada bulanan juga RM35 unlimited call, unlimited internet. Macam tu. Yang ni jam unlimited pula. Kita boleh ambil sejam ke, dua jam ke, tiga jam macam tu unlimited. Banyak kan? Hotspot add-on, Facebook wala dan macam-macam lagi ada. Dahsyatlah Salkem. Terima kasih Salkem. Tengok dekat sini, ada macam-macam tau. Yang provider lain ni, geram je aku. Aku dah pakai beberapa provider dah. Memang Salkem ni memang terbaik lah. Betul korang undi, korang bagi lebih 50% kepada Salkem dan puas hati sangat. Pakcik ambil pelan yang RM35. Memang berbaloi sangat. Laju, coverage cantik. Kita terus je masuk YouTube. Tak payah speed test sebab speed test tu tak apa betul sangat. Kita play. Kita cuba test play YouTube jap ya. Jap je. Kita cuba play video ni dengan resolution 480 HD. Ha, tengok dia play. Cantik je kan. Kan. Dia mana ada hiccup apa pun tak ada. Memang cantik. Memang macam ni bagus. Transisi penukaran dia pun laju, semuanya laju. Lepas tu dia tak ada buffering. Memang best. Terbaiklah. Kita tukar. Kita tukar video lain pula. Kita tengok macam mana. Laju tak? Dahsyat guys. Terus play je. Macam ni lah yang kita nak. Bukan duk pusing. Sekali aku langsing. Tu. Laju kan? Itulah aku cakap. Memang best. Okay, kita tukar full HD pula. 1080. Tengok pakcik, makcik, kakak, adik semua. Lihatlah dunia. Betapa lajunya Salkem. Network pun cantik lah. Coverage betul lah korang cakap cantik. Memang puas hati lah. Memang terbaik. Okeylah. Rampung isi semua hati Allah.